terima kasih. Saya nak respon kepada kenyataan yang di yang dikeluarkan oleh siapa? Ah, ahli Parlimen Rantau Panjang, ya. Berkenaan dengan perbincangan yang berlaku semalam di Parlimen tentang apa yang dia kata ialah Maria Chin Abdullah seolah-olah dia menganggap desakan saya mengenai pemakaian menutup aurat tersebut sebagai menyalahkan golongan wanita dalam isu gangguan seksual adalah satu pandangan yang tersasar. Pandangan saya ialah bukan pakaian yang menyebabkan gangguan seksual. Itu yang saya katakan. Lebih bagus kalau kita ada dasar-dasar berkenaan dengan bagaimana kita hendak meningkatkan perkhidmatan dalam airlines, dan saya rasa pakaian bukan satu isu yang menyebabkan gangguan seksual. Itu yang saya cakap. Lepas tu perbincangan itu shifted to isu aurat. Saya tidak menentang ya sesiapa yang memakai yang memakai tudung ke atau hijab. Itu bukan daripada saya. Apa yang saya pandangan saya ialah it is really up to them to wear the hijab or the aurat. But don't use that of not wearing as a reason for sexual harassment. That's all I meant. I did not say that, you know, I object to people wearing hijab and tudung. I did not say that.